Hai semua, tekan like korang. Jangan lupa tekan like. Tekan like, like di video. Just tekan like korang. Kalau korang dah tekan like korang DSS. So, you tolong you. Cincok-cincok pasal mana dekat tekan link dekat. Korang dah tengok kan muka ayah? Ni. Cek lah. Cek lah. Korang, Mika dera ayah. Mika sepak ayah. Wih. Okay, siapa? Mika. Mika. Fitnah. 13,000 orang siapa yang fitnah Mika dah 13,000 orang Mika dapat pahala. Insya-Allah. 13,000 pahala banyak. Kalau korang tak orang belakang aja. Kalau korang tak nyamuk dia nyamuk. Dia nak buat untuk air jelah. Ya, orang belakang ni nyamuk ai. Ni apa ni? Ni apa ni? Ni apa ni? Gaduh eh kau dua? Gaduh eh? Gaduh eh kau? Kenapa tau? Dah sama korang. Tak kesebaran tu dah sampai dekat tahap ni. Sikit lagi nak menutup. Ini adalah hari terakhir kita orang kat Melaka lah. Alright. Kenapa Sidai? Minta maaf sangat. Kita settlekan semua banyak benda. Bukti report polis. Kita orang kat Melaka. Kita orang kat Melaka. Boleh tunjuk, tak ada masalah. Kita orang kat Melaka. Ash love, kenapa Nina tak ikut? Siapa Nina? Saya tak pernah ada jumpa lain Nina. Telah baru kat Am ambil ni. Nina siapa? Telah baru kau. Okay. Ambil film baru Bunda Eli seram. Okey. Sementara korang ada dalam ni, korang nak tak korang layan diorang dulu? Layan diorang dulu, anak santai nak minum air ni. Layan dulu, anak pergi kacau Bigo. Siapa? Bigo. Daus. Daus ada buat Bigo. Korang ada tak follow Bigo? Daus. Am nak pergi tengok kat Bigo Daus. Siapa ada Bigo? Siapa ada Bigo? Korang ada follow tak Daus dengan Bigo? Am nak pergi tengok kat live Bigo Daus. Siapa ada masuk tak? Siapa ada? Bigo Daus. Ah, jap. Jagi jumpa Am dekat jauh. Korang layan dulu orang kat sini eh. Am pergi kat Bigo Daus jap. Melaka tak boleh beritahu kat mana. Apa nama Bigo Daus? Apa nama? Daus. Ada Daus underscore apa tah? FPZ.get. Tapi dia tengah live sekarang ni dekat Bigo. Hati-hati Am. Okay, so korang boleh bercakap eh? Korang borak dulu. Korang borak dulu. Am nak pergi tengok Daus punya live. Make sure tekan like eh. Jangan lupa tekan like. Eh, okay tak? You okay tak? Ha? Tak Am, Ilya. Tengok-tengok Yin. Nak tengokkan ni. Hei! Yin! Subhanallah! Sorang tak kaya. Eh, dia pergi mana? Aku ingat Im jatuh, dia kes mana tu dia. Kes mana jatuh? Ha. Aku pergi kat kes tu. Allahuakbar. Allahuakbar! Woi! Sabar tu! Yin kah? Woi! Allahuakbar! Allahuakbar!
Allahu Akbar. Woi, Am. Am. Dia lari belakang. Kat. Ay, memang betul dia lari belakang. Mana dia lari depan? Am.